Tafsir Al-Azhar, karya Profesor Dr. Hamka, ayat 1 hingga ayat 2, surah 5 iaitu surah Al-Ma'idah. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai orang-orang yang beriman, sempurnakanlah ukut. Dihalalkan bagi kamu binatang ternak, kecuali yang akan dibacakan kepada kamu dalam keadaan tidak menghalalkan buruan sedang kamu berihram. Sesungguhnya Allah yang menghukumkan apa yang Dia kehendaki. Ayat kedua, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu uraikan syiar-syiar Allah, dan jangan pada bulan yang dihormati, dan jangan pada binatang kurban, dan jangan pada kalungan leher, dan jangan pada orang-orang yang datang berduyun ke rumah yang mulia, kerana mengharapkan karunia Tuhan mereka dan keridaan. Dan apabila kamu sudah tahallul, bolehlah kamu berburu, dan janganlah menimbulkan benci padamu penghalangan suatu kaum, bahawa mereka pernah menghambat kamu daripada Masjidil Haram, yang menyebabkan kamu melampaui batas.
dan bertolong-tolonglah kamu atas kebajikan dan takwa, dan janganlah kamu bertolong-tolongan atas dosa dan permusuhan. Dan takwalah kamu sekalian kepada Allah, sesungguhnya Allah adalah sangat keras siksaannya. Allah dalam surah ini akan mulai menerangkan beberapa peraturan hidup yang wajib dijalankan. Hidup mentaati peraturan itu hanya dapat dilakukan oleh orang yang lebih dahulu telah beriman. Sebab itu, maka permulaan ayat ialah, wahai orang-orang yang beriman. Sebab itu, dapatlah kita perhatikan bahawa umumnya ayat-ayat yang dimulai dengan seruan, wahai sekalian manusia, adalah umum sifatnya, menyeru manusia supaya beriman kepada Allah, perintah mengerjakan sesuatu atau melarang, mengatur makanan yang halal atau yang haram, mengerjakan puasa, seruan berjihad dan lain-lain. Dimulai dia dengan seruan kepada orang-orang yang telah beriman. Setelah seruan yang demikian dimulai di pangkal surah ini, lalu dijatuhkan perintah yang pertama, iaitu sempurnakanlah ukut. Sengaja kalimah ukut itu tidak kita artikan bahawa kita ambil saja dalam keseluruhannya, kerana kalau sudah diterjemahkan, takut-takut kalau kalimah terjemahan itu tidak menepati akan maksud ukut. Ukut adalah kata banyak, iaitu jamak dari akad. Menurut keterangan Raghib, arti akad adalah mengumpulkan ujung-ujung sesuatu, artinya mengikatkan yang setengah dengan yang setengah, dan dipakai pada tubuh-tubuh yang keras, seumpama mengikat tali dan mengikat bangunan. Kemudian kata ini dipinjam maknanya untuk perikatan jual beli, perjanjian dan lain-lain. Demikian kata Raghib. Jadi arti yang terdekat daripada akad atau akad itu dalam bahasa kita ialah ikat. Mungkin kalimat ikat itu berasal dari akad. Maka tersebutlah mengikut kata ketika berkahwin, mengikat janji, mengikat sumpah. Dan ada ungkapan, si Anu telah terikat oleh katanya sendiri. Sebab itu maka kata akad yang jamaknya menjadi ukut itu lebih luas artinya daripada janji, dan janji termasuk di dalamnya. Maka dalam ayat ini, orang yang telah mengakui dirinya beriman diperintahkan supaya menyempurnakan sekalian ukut yang telah dibuat. Menurut Ibnu Abbas, ukut di sini yang terutama ialah akad dengan Allah. Sebab apabila kita telah mengaku beriman, nescaya kita akan patuh menjalankan akad kita dengan Allah. Apabila kita telah berkata, amantu billah, aku telah percaya kepada Allah, artinya kita telah bersedia mengikatkan diri kepada sekalian kehendaknya. Halalkan barang yang dihalalkan Allah, haramkan barang yang telah diharamkannya, jalankan apa yang diwajibkannya. Demikian pula sekalian batas-batas yang telah ditentukan Allah dalam Al-Quran jangan sampai dikhianati dan dimungkiri. Berkata Ali bin Talha, telah berkata Ibnu Abbas, yang dimaksud dengan janji di sini ialah memegang setia ketentuan Tuhan dengan menjauhi apa yang Tuhan haramkan dan mengerjakan apa yang Tuhan halalkan, yang semua itu telah tertentu dalam Al-Quran. Zaid bin Aslam berkata, akad janji itu adalah 6. Pertama, janji dengan Allah. Kedua, janji sumpah. Ketiga, akad perkongsian. Keempat, akad berjual beli. Kelima, akad nikah kahwin. Keenam, akad pembebasan budak-budak. Al-Halusi menyalinkan dalam tafsir Ruhul Ma'ani sebagai kesimpulan dari perkataan Raghib Al-Asbahani, ahli bahasa yang terkenal itu, bahawa ukut itu dapat disimpulkan kepada 3 pokok terbesar. Pertama, akad di antara seorang hamba dengan Allah.
Artinya apabila kita telah mengakui bahawa Allah adalah Tuhan kita dan tidak ada Tuhan melainkan Allah, artinya kita telah mengikat janji bahawa kita akan tunduk pada segala yang diperintah Allah dengan perantaraan rasul-rasulnya dan kitab-kitab sucinya. Kedua, akad janji di antara seorang hamba Allah dengan dirinya sendiri. Artinya seorang yang berakal mencaya sedar akan harga diri, lalu dia tunduk kepada ikatan dari akal budi sehingga dia berangsur-angsur menjadi manusia yang baik. Sebab dengan dirinya dia sendiri telah berjanji akan berbuat baik dan menghentikan perbuatan yang buruk. Ketiga, akad janji di antara seorang dengan seorang sesama manusia. Artinya berusaha agar menjadi anggota masyarakat yang memberi faedah pada sesama manusia, kerana kesedaran bahawa seseorang manusia tidaklah dapat hidup memencilkan diri daripada orang lain. Bila ditilik 6 pembahagian janji yang dikemukakan oleh Zaid bin Aslam dan pembahagian 3 pokok yang ditafsirkan oleh Al-Alusi itu, dapatlah kita fahamkan bahawasanya hidup kita di dunia ini adalah tafsiran daripada ayat ini, memberi kita petunjuk bahawa bukannya janji dengan Allah saja yang wajib dipenuhi oleh seorang mukmin, melainkan mukmin wajib memenuhi dan meneguhi janjinya dengan sesama manusia. Tegasnya, kalau seseorang memungkiri janjinya dengan dirinya sendiri ataupun dengan sesama manusia, keluarlah dia dalam golongan orang yang beriman. Dan jelaslah bahawa manusia tidak dapat melangsungkan hidupnya di dunia ini kalau dia tidak menyedari akan ikatan dirinya dengan Allah dan dengan sesama manusia. Mengakui janji dengan Tuhan ialah dengan melakukan ibadat. Akad nikah suami dan isteri diteguhi dengan kesetiaan, bertentara diikat oleh disiplin, bernegara diikat oleh undang-undang. Sebab itu ada ikatan undang-undang, ada ikatan budi bahasa. Bahkan ada janji berhutang dan berpiutang yang dipenuhi dengan memegang amanat bahawa hutang mesti dibayar dan piutang mesti diterima. Hubungan antarabangsa iaitu international, terutama dalam negara-negara moden sekarang ini, dikuatkan oleh janji-janji. Tanda tangan yang telah ditaruhkan di atas surat-surat perjanjian adalah nilai tertinggi dari kehormatan bangsa. Dalam filsafat kenegaraan, pujangga Perancis yang terkenal Jean-Jacques Rousseau berpendapat bahawasanya berdiri suatu negara ialah kerana adanya kontrak sosial di antara segala warga di dalam negara itu. Dalam pemerintahan Islam disebut bahawa seorang yang diangkat menjadi khalifah kaum muslimin adalah menerima payah dari orang-orang yang mengangkatnya. Kedua belah pihak sama mengulurkan tangan. Khalifah berjanji bahawa dia akan tetap menjalankan syariah dengan baik, memelihara keamanan dan keselamatan umat yang menyerahkan kekuasaan kepadanya, dan wakil rakyat yang memberikan bai'ah itu berjanji pula akan taat kepada pimpinannya selama dia masih tetap berjalan di dalam garis yang ditentukan oleh syariat. Ayat ini menunjukkan bahawa segala macam akad atau ukut janji dan kontrak, agreement dan sebagainya diakui oleh Islam dan wajib diteguhi dan dipenuhi. Kalau tidak diteguhi atau kalau dimungkiri, maka si pelanggarnya itu telah melepaskan diri pada ciri-ciri orang yang beriman, kecuali janji menghalalkan yang haram atau mengharamkan yang halal. Ini dikuatkan oleh sebuah hadis Rasulullah SAW yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Suatu perdamaian iaitu persesuaian di antara seorang muslimin adalah jaiz, iaitu dibolehkan, kecuali suatu janji yang menghalalkan yang haram atau mengharamkan yang halal. Dan orang-orang muslimin itu bergantung pada syarat-syarat yang mereka bikin sendiri. Dirawikan oleh Abu Daud dan Al-Darqutni. Memenuhi janji itu berlaku juga di antara orang Islam dengan yang bukan Islam.
Oleh sebab itu, janganlah ada orang Islam yang berfikir bahawa janji dengan pemeluk agama lain boleh saja dimungkiri. Seketika Rasulullah SAW mulai hijrah ke Madinah, beliau telah mengikat janji dengan penduduk Yahudi yang berdiam di Madinah bahawa akan hidup bertetangga dengan damai dan akan sama-sama mempertahankan kota Madinah kalau sekiranya ada serangan musuh yang datang dari luar. Nabi SAW selalu setia memegang janji itu, tetapi orang-orang Yahudi itulah kemudiannya yang mencari segala daya upaya untuk memungkiri janji yang telah diikat itu. Sehingga Bani Quraizah membantu diam-diam orang Quraisy dalam peperangan Khandaq yang hendak menyerbu kota Madinah. Kerana kesalahan itu, mereka menerima akibat yang pahit sekali. Dalam perdamaian Hudaybiyah, Rasulullah SAW pun mengikat janji dengan musyrikin Mekah untuk berdamai 10 tahun lamanya. Tetapi belum berjalan 2 tahun, Quraisy sendirilah yang memungkiri janji itu. Adapun Rasulullah SAW memegang teguh setia janji itu walaupun harus menelan yang pahit. Di antara janji itu ialah kalau ada orang Quraisy lari ke Madinah, wajib dia dikembalikan. Tetapi kalau ada orang Madinah pergi ke Mekah, orang Mekah tidak wajib mengembalikannya. Nabi pegang teguh janji itu. Tetapi namun demikian, sebelum cukup 2 tahun, Quraisy sendirilah yang memungkiri janji. Nabi kita tidak merasa terikat lagi oleh janji itu, sehingga pada tahun ke-8 Hijriah, kota Mekah ditaklukkannya. Keteguhan Islam memegang janji itu tetap dapat dilihat buktinya sampai sekarang, iaitu masih teguhnya agama Nasrani di Mesir, Suria dan Palestina, dan sampai dapat menguasai negeri Lebanon. Sebab nenek moyang orang Nasrani Arab yang ada sekarang adalah dilindungi oleh janji yang telah diberikan oleh Rasulullah SAW kepada mereka, dan demikian juga janji perlindungan daripada khalifah-khalifah beliau di belakang beliau. Maka kekuasaan Islam yang datang berganti-ganti sesudah itu terus memegang teguh janji itu. Dalam sejarah Islam ada tersebut bahawa Khalifah Abdul Malik bin Marwan pernah memberikan janji aman kepada seorang musuh politiknya. Artinya kalau dia datang menyerahkan diri, dia tidak akan diapa-apakan. Tetapi setelah orang itu menyerahkan diri, dia pun ditangkap dan dibunuh. Maka selalulah sejarah mencatat zalika awwalu khadirin fil islami, iaitu pengkhianatan janji yang pertama terjadi dalam Islam. Perbuatan itu dinamai gadar, dan gadar itu adalah satu aib menghinakan pandangan orang terhadap si pemungkir. Kemudian itu dicatatkan bahawasanya akad janji perkahwinan adalah akad yang paling penting yang wajib dapat perhatian istimewa. Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya syarat-syarat yang lebih penting dari yang lain-lain untuk dipenuhi ialah syarat-syarat untuk menghalalkan farash. Dirawikan oleh Imam Ahmad, Bukhari dan Muslim. Aslinya, farash iaitu kehormatan seorang perempuan adalah haram bagi seorang laki-laki. Inilah pokok. Barulah halal setelah diadakan akad nikah yang terjadi daripada ijab wali si perempuan dan kabul si mempelai laki-laki itu. Itulah soal sebabnya mengapa kadi-kadi atau wali-wali memegang tangan bakal suami seketika akan dilakukan akad nikah, supaya akad itu lebih kelihatan. Sebelum nikah diakadkan, si perempuan yang akan menyerahkan dirinya menjadi isteri boleh mengemukakan syarat-syarat sebelum dia terikat. Demikian pula laki-laki dapat pula memikirkan lebih dalam jika syarat-syarat yang dikemukakan oleh perempuan itu tidak akan dapat dipenuhinya, lalu dia mengundur diri, tidak jadi nikah. Oleh sebab itu, maka menurut ijtihad dari Imam Ahmad bin Hanbal, seorang perempuan sebelum diikat oleh akad itu boleh mengemukakan syarat-syarat bahawa bakal suaminya itu tidak boleh beristeri lain. Yang kalau dia beristeri lain,
jatuh talaknya dan menggantikan kerugian sekian banyaknya, atau mengemukakan syarat bahawa dia mau kahwin asal saja dia tidak dibawa merantau keluar kampungnya, atau syarat tidak boleh dia dibawa ke rumah lain. Oleh sebab itu, dapatlah dimengertikan bahawasanya syarat-syarat taklik talak yang biasa diperbuat orang ketika akad nikah adalah berasal daripada isi yang terkandung dalam hadis ini. Kemudian itu datanglah lanjutan ayat. Dihalalkan bagi kamu binatang ternakan. Di pangkal ayat dijelaskan bahawa orang yang beriman ialah orang-orang yang teguh setia memegang janji. Lanjutan ayat menerangkan bahawa binatang ternak halal dimakan, sebab mengerjakan haji adalah salah satu peneguh janji dengan Tuhan. Haji mempunyai peraturan dan batas-batas tertentu yang wajib kita penuhi. Kalau kita telah masuk ke dalam suasana haji, banyaklah peraturan yang mesti kita lakukan dan banyak batas yang tidak boleh kita lampaui. Sungguh pun demikian, Allah menerangkan juga, meskipun kamu sedang asyik mengerjakan haji, namun binatang ternak tetap halal kamu makan. Binatang ternak ialah unta, lembu, kambing dan domba. Kerbau juga termasuk jenis lembu, kecuali yang akan dibacakan kepada kamu, iaitu daftar makanan yang haram dimakan, yang akan disebut kelak pada ayat 3. Rangkaian kalimat ini menunjukkan bahawa baik di musim haji atau di luar musim haji, binatang yang halal iaitu ternak tetaplah halal, baik di musim haji atau di luar musim haji. Namun yang terlarang memakannya tetaplah terlarang dalam keadaan tidak menghalalkan buruan sedang kamu berihram. Artinya, kalau sedang berihram tetaplah kamu berburu dan memakan hasil perburuan itu. Artinya, kalau sedang berihram tetaplah kamu berburu dan memakan hasil perburuan itu. Berihram ialah dua hal. Pertama, sedang melakukan umrah atau haji dengan pakaian ihram yang telah ditentukan. Pada waktu itu haram berburu dan memakan binatang buruan. Kedua, sedang berada dalam lingkungan tanah haram yang sudah diberi tanda sekeliling kota Mekah, meskipun telah selesai mengerjakan umrah atau haji, tidak lagi dalam suasana berihram, maka haram juga berburu dalam lingkungan tanah itu. Binatang buruan ialah binatang liar yang telah ditentukan, seumpamanya kambing hutan, rusa, kijang dan ayam hutan. Kota Rasulullah, iaitu kota Madinatul Munawwarah, pun mempunyai pula tanah haram demikian. Meskipun di dalam kota Madinah kita tidak mengerjakan haji, tapi bila kita masuk dalam lingkungan kota itu, kita pun haram pula berburu binatang buruan. Menurut hadis-hadis yang dirawikan oleh Bukhari daripada Anas bin Malik, Rasulullah pernah mengatakan bahawa kota Madinah itu pun menjadi tanah haram. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Anas radhiyallahu an dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata, Madinah adalah tanah haram. Dari batas sana ke batas sana, pohonnya tidak boleh dipotong dan tidak boleh diperbuat pekerjaan apa-apa di sana. Barang siapa yang berbuat, maka di atasnya akan menimpa kutuk Allah dan kutuk malaikat dan kutuk manusia sekaliannya. Pekerjaan yang dimaksud di sini ialah berburu binatang buruan. Sesungguhnya Allah menghukumkan apa yang dia kehendaki, ujung ayat 1, iaitu bahawasanya Allah sendirilah yang menentukan bahawa menurut kehendaknya mengharamkan mana yang Allah pandang patut diharamkan dan menghalalkan mana yang dipandangnya patut dihalalkan. Sebab dialah sumber hukum yang mutlak, tidak boleh dibantah lagi. Sesuai dengan pangkal ayat, iaitu bahawa orang-orang mukmin telah terikat janji dengan Allah, iaitu akan patuh menuruti perintah, maka tidak ada jalan lain bagi seorang mukmin hanyalah menerima benih segala ketentuan hukum itu, dan percaya bila Allah mengadakan suatu peraturan halal atau haram, percayalah bahawa
barang yang dihalalkan Allah adalah barang yang baik. Dan bila Allah mengharamkan, percayakanlah bahawa yang diharamkan itu pastinya buruk, keji dan najis, baik mengenai jasmani ataupun mengenai rohani. Hal ini ada dijelaskan Allah dalam surah 7, surah Al-A'raf ayat 157. Bahkan dalam ayat itu dijelaskan lagi bahawa penentuan halal dan haram selalu ada sangkut pautnya dengan pembebasan jiwa dari ikatan yang selain Allah, supaya langsung berhubungan dengan Allah dan bebas dari belenggu perbudakan lahir dan batin. Dalam surah itu pun dijelaskan bahawa penentuan menghalalkan yang baik dan mengharamkan yang keji bukan sahaja menjadi isi Al-Quran, bahkan menjadi isi juga daripada Taurat dan Injil. Jangan mengorak buhul, wahai orang-orang yang beriman. Janganlah kamu uraikan syiar-syiar Allah. Tadi sudah kita jelaskan bahawa apabila kita mengerjakan umrah atau haji, kita terikat oleh beberapa hal yang tidak boleh diuraikan atau dibuka buhulnya dengan begitu saja. Apabila kita sedang berada di tanah haram, baik Mekah atau Madinah, kita diikat oleh satu peraturan yang tidak boleh dipandang enteng. Apabila diabaikan peraturan itu, ibarat buhul kita uraikan sesuka hati. Berarti kita memungkiri janji kita dengan Allah. Di sini terdapat kalimah syair, artinya pilar-pilar keagamaan. Ibnu Abbas, di sini terdapat kalimah syiar, artinya pilar-pilar keagamaan. Ibnu Abbas menafsirkan dengan manasik, iaitu rukun syarat haji yang mesti dipenuhi. Misalnya memulai ibadah haji dan melekatkan pakaian ihram di batas perbatasan memulainya yang dinamai mikat. Tidak boleh mencukur rambut, tidak boleh mendekati isteri selama belum selesai wukuf di Arafah atau mabit atau bermalam di Muzdalifah dan seterusnya. Barulah kita bebas dari lingkungan syiar apabila kita telah tahallul, iaitu selesai semua rukun, lalu kita bercukur rambut dan menyembelihkan kurban. Sebelum rukun-rukun itu selesai, janganlah kita halalkan, artinya janganlah kita uraikan buhul dengan semau-maunya saja. Dan jangan pada bulan yang dihormati, artinya selain daripada tidak boleh membuat sesuka hati yang dapat merosak manasik haji di waktu mengerjakan haji dan umrah atau melanggar ketentuan dalam lingkungan tanah haram. Jangan pula dilanggar kesekian bulan-bulan yang dihormati. Janganlah dilakukan peperangan atau perselisihan yang bisa mengotori kesucian bulan-bulan yang dihormati itu. Bulan itu ialah 4 bulan, iaitu bulan Zulkaidah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram dan bulan Rajab. Di zaman jahiliah, orang-orang Arab telah memutuskan bahawa dalam keempat bulan itu segala peperangan hendak berhenti, perselisihan dihentikan. Setelah agama Islam datang, peraturan jahiliah yang baik itu diperkuat dengan syariat Islam. Pokok pendirian ini dipegang teguh, kecuali kalau terjadi pihak musuh yang memerangi kaum muslimin terlebih dahulu dalam bulan suci itu, atau mereka yang terlebih dahulu menghalangi umat muslimin mengerjakan hajinya di bulan itu. Kalau mereka yang dimulai dan peperangan di bulan suci tak dapat dielakkan lagi, nescaya terlalu sia-sia kalau kaum muslimin tidak bersedia menghadapi tantangan itu. Hal ini telah kita bicara panjang lebar ketika mentafsir ayat 217 dari surah Al-Baqarah, lihat juz 2. Oleh sebab itu, dalam soal berperang di bulan suci itu tidaklah terdapat nasik dengan mansuh. Kesucian bulan-bulan yang 4 itu tetap dipeliharakan selama-lamanya, kecuali kalau kejadian pihak musuh yang memulai. Sebab itu wajiblah selalu berwaspada. Dan jangan pada binatang kurban dan jangan pada kalungan leher.
Dalam ayat disebutkan al-hadyu dan al-khalad. Al-hadyu kita artikan binatang-binatang korban yang khas disediakan untuk pelengkap syiar haji. Binatang-binatang itu yang terdiri dari binatang-binatang ternak, baik unta atau kambing, domba dan sapi, biasanya digiringkan orang dibawa ke tempat penyembelihan, baik di Minar ataupun di Mekah sendiri. Binatang-binatang itu dipotong beramai-ramai setelah mengerjakan haji, lalu dibagi-bagikan dagingnya kepada fakir miskin. Ini pun kita lakukan di negeri-negeri Islam dengan nama binatang kurban di hari ke-10 sampai hari ke-11 Zulhijjah. Al-Khalad, Al-Khalaid artinya ialah kalung leher. Biasanya binatang-binatang yang hendak dijadikan al-hadyu itu dari jauh-jauh hari telah ditandai, iaitu dikalungi lehernya. Ada yang menggantungi terumpah oleh empunya, dan ada juga yang digantungi daun-daun dan akar-akar kayu. Di waktu Rasulullah mengerjakan haji wida pada tahun ke-9 Hijrah, beliau telah memberi kalung tidak kurang daripada 60 ekor binatang ternak. Semuanya disembelih dan dibagi-bagikan dagingnya untuk mengembirakan jamaah haji yang berhaji bersama beliau di tahun itu. Maka dalam ayat ini ditegaskan bahawa binatang-binatang yang telah disediakan untuk al-hadyu itu tidak boleh diganggu lagi. Jangan dibelokkan niat kepada yang lain, buat dijual kembali atau disembelih lebih dahulu sebelum waktunya. Dan mana-mana yang telah dikalungi tanda-tanda itu di lahirnya, janganlah dicopot kalungnya itu. Misalnya ada orang membawa binatang yang akan disembelih itu satu rombongan besar, lalu tercecer beberapa ekor di tengah jalan. Maka barang siapa yang bertemu, janganlah mencopotkan kalung itu, melainkan hendaklah menolong memungut dan membawanya sehingga sampai ke daerah penyembelihan di Minar atau di Mekah pada waktunya yang tepat. Dan jangan pada orang-orang yang datang berduyung ke rumah yang mulia. Artinya khalifah-khalifah haji yang datang berduyung-duyung, berbondong-bondong ke tanah suci, hendak mengadakan umrah dan haji, janganlah sampai diganggu dan dipersukar perjalanannya. Jangan diusik, jangan kamu hilangkan keamanan diri dari tiap orang yang datang berduyung menuju ke rumah yang mulia itu, iaitu Kaabah atau Baitullah atau Masjidil Haram, baik yang datang mengerjakan haji tiap tahun atau mengerjakan umrah di luar waktu haji. Biarkanlah mereka mendatangi tempat itu dengan aman dan selamat, kerana mengharapkan kurnia Tuhan mereka dan keridaan. Artinya ialah dua hal yang dilakukan orang-orang yang datang berziarah ke Baitullah di Mekah itu. Pertama, mereka mengharapkan kurnia Allah, iaitu berniaga. Kedua, mengharapkan keniagaan Allah, iaitu diterima haji dan umrahnya. Badui-badui menghalau unta dan kambingnya lalu dibeli orang, dan mereka pun beribadat kerana mengharap kurnia dan keridaan Allah. Ayat ini menunjukkan bahawa berniaga ketika mengerjakan haji dengan niat untuk melepaskan belanja tidaklah terlarang, asal saja bukan berniaga yang jadi tujuan manusia, lalu haji menjadi pekerjaan tersambil. Dan apabila kamu sudah tahlul dari pekerjaan haji, bolehlah kamu berburu. Artinya selesai mengerjakan haji dan pergi berburu keluar tanah haram. Maka dengan selesainya pekerjaan haji atau umrah dan telah keluar dari daerah tanah haram itu, larangan berburu tidak ada lagi. Yang tadinya dilarang sekarang sudah dibolehkan. Seibarat dilarang berniaga ketika seruan Jumaat sudah datang. Maka apabila Jumaat sudah selesai, bolehlah kamu berniaga kembali, bahkan carilah kurnia Allah. Maka apabila telah selesai tawaf dan sa'i dan mencukur rambut atau menggunting nama tahallul, artinya telah menghalal, pakaian ihram dibuka dan kembali memakai pakaian biasa. Dan janganlah menimbulkan benci padamu penghalangan suatu kaum, bahawa mereka yang pernah mengambat
kamu daripada Masjidil Haram. Ayat ini sebagai diketahui diturunkan ketika Haji Wada. Kaum muslimin naik haji mengiringkan Rasul beramai-ramai. Maka jangan mereka mengingat akan kesalahan orang-orang Mekah itu yang dahulu pernah menghambat mereka di Hudaybiyah sehingga tidak jadi naik umrah tahun itu. Maka janganlah mereka berdendam kepada orang-orang itu, sebab pada hakikatnya mereka pun sudah takluk. Bahkan bersyukurlah kerana sekarang keadaan sudah aman. Tetapi meskipun sebab nuzul demikian itu, menjadi peringatanlah seterusnya kepada kaum muslimin, agar meskipun mereka hanya diganggu orang di negeri Mekah itu, pandai-pandailah menahan hati, jangan bertengkar, jangan memperbesarkan perkara-perkara yang kecil. Hendaklah tiap-tiap orang yang datang tidak membawa dendam, apatah lagi yang menunggu di sana. Hendaklah memelihara keamanan orang yang berjanji. Kadang-kadang bertemu dalam sejarah betapa aniaya yang dilakukan oleh penguasa-penguasa Mekah itu kepada orang-orang haji, seumpama penyamunan dan pembegalan orang-orang Arab di antara Mekah dan Madinah. Cukai dan biayai yang berat dikenakan oleh amir-amir dan raja-raja di Mekah sendiri kepada orang-orang haji, sebagai di zaman syarif-syarif dahulu. Barulah tercapai keamanan setelah kekuasaan diambil oleh kaum Saudi. Moga-moga demikian hendaklah seterusnya, sehingga kehendak Allah ke atas keamanan manusia di tanah haram itu terjamin. Yang menyebabkan kamu melampaui batas, maka dendam kerana halangan yang pernah ditimpakan orang kepada kamu dahulu itu jangan sampai menyebabkan kamu melampaui batas. Dan bertolong-tolonganlah kamu atas kebajikan dan takwa, dan janganlah kamu bertolong-tolongan atas dosa dan permusuhan. Di tempatnya yang tepat, Allah memberi peringatan dan anjuran supaya hidup tolong-menolong. Aku menolong engkau dan engkau pun menolong aku. Allah mempertalikan perintah tolong-menolong ini dalam rangkaian ayat mengerjakan haji ke Mekah, pekerjaan berat yang dikerjakan rombongan besar. Maka dianjurkan supaya dapat pekerjaan-pekerjaan yang baik atau kebajikan yang di dalam surah Al-Baqarah ayat 176 dahulu telah diterangkan panjang lebar oleh Allah. Mana-mana pekerjaan yang termasuk kebajikan itu: mengeluarkan harta untuk pekerjaan yang mulia, menghormati ibu bapa dan mengasihi keluarga, memelihara anak yatim dan menolong fakir miskin, menegakkan sembahyang dan mengeluarkan zakat. Semuanya telah dijelaskan sebagai perbuatan kebajikan. Dalam ayat ini bertalian dengan ayat pergi ke Mekah tersebut lagi bahawa lebih baik pekerjaan kebajikan dan takwa itu dikerjakan dengan tolong-menolong. Yang berat sama dipikul dan yang ringan sama dijinjing. Sekali lintas misalnya telah dapat kita fahamkan, seumpama kata orang Indonesia ini yang naik haji ke Mekah tiap tahun. Alangkah sulitnya perjalanan sejauh itu. Alangkah ringan perjalanan kalau dapat kita dengan secara tolong-menolong, berjula-jula dan bergotong royong membeli kapal. Berapa ringannya perbelanjaan kalau satu rombongan dapat dengan cara tolong-menolong atau beriur membeli keperluan-keperluan perjalanan dengan bersama-sama. Peninjauan pada maksud ayat ini bisa menjadi meluas kepada perkembangan lebih jauh. Banyak pekerjaan kebajikan yang lain tidak dapat dipikul seorang diri. Dengan tolong-menolong baru lancar. Mendirikan langgar atau masjid, mendirikan rumah sekolah, mengatur pendidikan kanak-kanak, mendirikan rumah pemeliharaan orang miskin, mengadakan dakwah agama, dan 1001 macam pekerjaan kebajikan yang lain baru dapat diangkat dengan tolong-menolong. Maka timbullah fikiran mendirikan perkumpulan-perkumpulan agama. Di zaman Rasulullah SAW, perkumpulan tidak perlu, sebab masyarakat dipimpin oleh beliau sendiri. Ada yang beliau pimpinkan di
apa yang beliau pimpinkan ditaati. Masyarakat Rasul itu sendiri sudah berkumpulan. Tetapi dalam perjalanan sejarah Islam bertemu suatu masa yang gerak kebangkitan kebajikan hanya bergantung pada keadaan bersama. Misalnya, tatkala tanah air kita dijajah oleh bangsa Belanda yang berlain agama dengan kita, akan hanyutlah kebajikan di bawah arus tekanan penjajahan itu kalau tidak ada kesedaran umat Islam sendiri bekerjasama perkumpulan, iaitu jamiah, untuk sama-sama menolong menegakkan amal mereka. Teringatlah kita betapa besar jasanya bagi kebajikan Islam di tanah air kita ini dengan berdirinya perkumpulan-perkumpulan Islam sebagai Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama Sumatera Tawalib, Al-Jamiatul Wasliyah dan lain-lain di waktu itu. Untuk memahami ayat ini lebih mendalam, perhatikanlah ayat 38 dari surah 42, iaitu surah Asy-Syura. Karena ayat itu jelas sekali asal mula tumbuhnya masyarakat Islam, iaitu tumbuh orang-orang yang sudi, iaitu timbulnya orang-orang yang sudi menyambut segala perintah dan ajaran Tuhan. Sebagai bukti yang pertama ialah mereka mendirikan sembahyang. Tentu saja sembahyang itu hanya dengan berjemaah. Setelah selesai mereka mengerjakan sembahyang berjemaah dengan pimpinan seorang imam, mulailah mereka duduk sejenak buat melakukan mesyuarat, memecahkan soal-soal yang harus dipercayakan dan mencari kata muafakat yang bulat. Lalu berat sama dipikul dan ringan sama dijinjing. Dalam melancarkan maksud-maksud yang baik, selalu meminta kesudian berkorban mengeluarkan perbelanjaan harta benda. Mereka pun tidak merasa keberatan mengeluarkan nafkah belanja atau melancarkan amal itu, sebab hati mereka telah terikat pada Allah dengan sembahyang dan terikat bermasyarakat dengan adanya jamaah. Dan mesyuarah tadi dipimpin oleh orang yang mereka imamkan buat sembahyang. Di sini timbullah ta'awun, itu tolong bertolongan. Maka ayat ini menurut perkiraan penulis tafsir ini menjadi alasan yang kuat untuk menganjurkan adanya perkumpulan-perkumpulan dengan tujuan yang baik, laksana kelab-kelab persahabatan yang dasarnya diletakkan di masjid, langgar, surah dan pondok, supaya di samping beribadat kepada Tuhan, dilakukan pula dengan pertolongan segala urusan yang mengenai bersama. Kalimat ta'awwanu adalah dari pokok kata masdar mu'awwanah yang bererti bertolong-tolongan, bantu-membantu. Lantaran itu maka makna kooperasi pun tersimpan di dalamnya. Diperintahkan hidup bertolong-tolongan dengan membina al-birru, iaitu segala ragam maksud yang baik dan berfaedah yang didasarkan kepada menegakkan takwa, iaitu mempereratkan hubungan dengan Tuhan, dan ditegah bertolong-tolongan atas berbuat dosa dan menimbulkan permusuhan dan menyakiti sesama manusia, tegasnya merugikan orang lain. Kemudian di penutup ayat tersebut pula, dan takwalah kamu sekalian pada Allah, sesungguhnya Allah adalah yang sangat keras siksaan. Ujung ayat 2. Perhatikanlah kembali susunan kandungan ayat dan pertalian di antara ayat 1 dan 2 itu. Pangkal ayat 1 dan 2 mengandung seruan pada orang yang beriman, dirusuh memenuhi janji dan ditunjukkan makanan yang halal dimakan, dan disuruhkan pula memelihara kesucian segala ibadat di tanah suci. Kemudian mereka disuruh pula membentuk masyarakat yang baik atas dasar tolong-menolong, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing, dan jangan berkomplot dalam berbuat dosa dan permusuhan. Kemudian itu di ujung ayat disuruh menegakkan takwa pada Allah bersama-sama, lalu diberi ancaman kalau tidak menempuh jalan yang lurus. Siksaan Allah mengancam, iaitu kesengsaraan dunia dan kecelakaan di akhirat. Perhatikan pula sekali lagi hubungan ayat pertama
yang menyuruh memenuhi segala janji, dengan ayat yang kedua yang menyuruh bertolong-tolongan berbuat baik atas dasar takwa. Kerana meskipun setengah manusia mengakui bahawa dia memang tidak sanggup hidup sendiri, melainkan mesti juga berteguh-teguh janji dengan orang lain, namun segala janji itu tidak juga ada jaminannya. Bahkan mudah saja orang-orang menyia-nyiakan janjinya dengan sesama manusia kalau tidak ada latar belakang takwa kepada Allah. Ahli-ahli negara yang tidak jujur bisa saja memandang janji yang telah ditandatanganinya sebagai secarik kertas yang dapat ditafsirkan menurut sesuka hatinya. Seorang wali perempuan menikahkannya dengan seorang lelaki sehingga perempuan itu telah dicerahkan menjadi istrinya. Mudah saja dia mengiyakan janji itu kerana menurut nafsunya. Manusia mudah saja mencari jalan keluar bagi mengelakkan diri dari satu tanggungjawab moral kerana pandainya mempermain-mainkan undang-undang yang tertulis. Seorang laki-laki mudah saja mengucapkan lafaz talak kepada isterinya kerana dia tidak suka lagi atau dia telah bosan, dan talak itu sah jatuhnya kalau tanggungjawab kepada Allah dalam lingkungan takwa tidak ada padanya. Itu sebabnya maka hujung ayat ini menekankan sekali lagi tentang pentingnya takwa dan memberi peringatan lagi di ujung ayat bagaimana pintarnya manusia mengelak diri dari satu janji di dunia ini, namun perkara-perkara akan dibuka sekali lagi di akhirat dan kesalahan akan mendapat siksaan yang setimpal. Manusia boleh dikomedikan, bisa dipermain-mainkan, namun Allah tidak. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim.